Assalamualaikum dan salam seruaku sayang. Kembali bersama saya Fizah Munirah Mahrab dalam Buletin UKAS edisi malam 3 Julai 2020. Berita dimulakan dengan rombongan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP yang diketuai Menterinya Dato' Alexander Nan Talinggi mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zahari dan Dato' Abang Haji Openg di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia hari ini. Kunjungan hormat tersebut merupakan kunjungan mesra menteri dan rombongan kementerian dari Putrajaya bersempena pelancaran program Citarasa Malaysia Bumi Kenyalang yang akan berlangsung di Viva City Mega Mall Kuching pada hujung minggu ini. Hadir sama Ketua Setiausaha KPDN HEP, Datuk Seri Haji Hasnul Zamzam Haji Ahmad, Ketua Pengarah Perbandanan Harta Intelek Malaysia, Datuk Muhammad Roslan Mahayudin, Timbalan Pengarah Penguatkuasa Operasi KPDN HEP, Lo Sihon, Pengarah KPDN HEP Sarawak, Datuk Stanley Tan, dan Pengarah Suruhanjaya Syarikat Malaysia Sarawak, Rozaini Mohamed. Laporan seterusnya, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia kini menumpukan usaha untuk mempromosikan pelancongan tempatan yang bukan sahaja tertumpu kepada tempat-tempat menarik tetapi juga kepada produk keluaran tempatan. Menterinya Datuk Seri Hajah Nancy Shukri dalam sidang media selepas mengadakan walkabout ke Galeri Songket dan Keringkam pada Khamis berkata, atas sebab itu kementerian berusaha membantu memasar dan mempopularkan produk keluaran tempatan Sarawak seperti Keringkam dan Songket. And I was suggesting that I think our Menteri Pelancongan Sarawak need to create something to create to make people really wear this. You say I have to wear this because you force me to wear it. I have to wear it. So you see, we want an influx of people coming to Sarawak to must have the Sarawak Songket or Keringkam when they leave Sarawak. Selain Galeri Songket, Datuk Seri Nancy turut mengadakan lawatan ke Mira Cake House dan tempat jualan ikan terubuk masin di Kampung Boyan. Beralih ke laporan pematuhan SOP, Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah berpuas hati dengan tahap pematuhan pusat taska dan tadika di negeri ini terhadap garis panduan SOP yang telah ditetapkan. Ketika ditemui pemberita selepas menyampaikan bantuan bencana kebakaran di Kampung Semerah Padi pada Khamis, beliau berkata ibu bapa tidak perlu bimbang kerana anak-anak amat patuh dengan arahan pihak guru. Saya merasa sangat gembira melihat bahawa pematuhan kepada standard operating procedure oleh operator dan juga oleh anak-anak kecil kita ini sangat bagus. Kita tahu bahawa ada di antara ibu bapa yang risau satu tentang boleh tak anak saya ini nanti mengikut ya apa nama standard operating iaitu penjarakan sosial. Jadi saya boleh beritahu sepanjang pemantauan kami mereka telah patuh pada arahan guru-guru. Guru-guru kita mereka kanak-kanak kita sangat mendengar arahan guru. Dan persediaan yang rapi sudah dilakukan oleh guru dan dengan sebab itu ya saya ingin tegaskan di sini ibu bapa janganlah khawatir. Datuk Seri Fatimah menambah sebanyak 2385 dari kesemua 2865 tadika di seluruh Sarawak telah pun beroperasi manakala selebihnya akan bermula pada 15 Julai ini. Laporan berikutnya, projek tanaman pertanian yang meliputi hidroponik, taman herba dan taman landscape merupakan usaha di bawah koperasi Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Merbau Miri sejak 2017. Menteri Pengangkutan Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin, Datuk Lee Kim Shin ketika ditemui selepas mengadakan lawatan ke tapak projek pertanian sekolah tersebut pada Jumaat melahirkan rasa gembira dan bangga di atas inisiatif pihak sekolah yang menyokong usaha kerajaan ke arah meningkatkan sektor pertanian di negara ini dengan memanfaatkan ruang-ruang sekolah. Sementara itu, menurut Pengetua SMK Merbau Miri, Jumari Hashim, projek yang mula diusahakan pada tahun 2017 ini adalah bertujuan untuk menghijaukan suasana halaman sekolah dan memberikan pendedahan kepada para pelajar mengenai sektor pertanian moden dan dalam masa yang sama bertepatan dengan sukatan pelajaran sekolah. Antara tanaman yang diusahakan di dalam projek pertanian ini ialah halia, kunyit, cili, terung dan pokok tin serta ternakan lebah kelulut serta aquaponik yang mempunyai ternakan lebih 100 ekor ikan talapia kecil.
Berikut pula mengenai operasi bersepadu rabies. Kementerian Kerjaan Tempatan dan Perumahan MLGH, pihak berkuasa tempatan Majlis Pemadaran Kota Samarahan MPKS, Majlis Pemadaran Padawan MPP, Jabatan Veteriner Sarawak serta pihak polis telah mengadakan operasi bersepadu rabies selama 2 hari bermula Khamis di kawasan Perumahan Taman Samarinda dan kawasan komersial Bandarial Kota Samarahan. Operasi bersepadu rabies ini telah dijalankan seawal jam 7.30 pagi di kawasan Perumahan Taman Samarinda bertujuan menjejak anjing-anjing berkeliaran yang tidak bertuan dan anjing peliharaan yang tidak diikat dengan pengikat kolar leher dalam usaha mengurangkan kes gigitan anjing yang boleh membawa virus rabies. Pengerusi MPKS Datuk Peter Minos selepas merasmikan simbolik permulaan operasi bersepadu tersebut menyeru pemilik anjing untuk memastikan anjing peliharaan mereka diberikan vaksin anti-rabies dan tidak membiarkan anjing berkeliaran tanpa diikat. Keep your dog inside the house, vaccinate them. Because Kementerian the Council giving free vaccination, right? And then you expect the dog, you keluar dari gate, dari rumah, expect the council catch them, not very easy. We advise local resident lah, tolonglah government, tolong kita sendiri, keep your dog inside the house. If you sayang the dog, if you don't sayang, itulah lain cerita tu. Sementara itu, Ketua Pegawai Pengat Kuasa Veterinal Chia Chiok Hua meminta penduduk-penduduk berdekatan untuk tidak memberi makanan sembarangan kepada anjing liar atas faktor keselamatan. This is the basic lah to me, Eva. Kalau tempat itu tidak ada makanan, saya rasa anjing tidak akan berada di sana. Orang awam, dia perlu simpanlah sisa-sisa makanan, buang dia punya sisa-sisa makanan dalam tong sampah yang tutup dengan elok lah, dengan baik. Ada orang yang kata, oh kasihan anjing itu tidak ada makanan dan beri makanan kepada anjing liar itu. Dan dengan cara ini anjing liar akan bertepak di sana dan tidak akan pergi lain tempat. Pemilik anjing perlu bertanggungjawab lah dengan memberikan perlindungan serta medical attention lah, dan mengadakan vaccination lah. Perlu mengikut undang-undang. Di samping itu juga mengadakan efektif kontrol lah, kawalan yang efektif lah. Operasi bersepadu rabies pada hari kedua telah dijalankan pada Jumaat di kawasan perumahan dan komersil sepanjang Jalan Datuk Muhammad Musa, Kota Samarahan sehingga kesempadan MPKS MPP di Batu Sembilan. Selanjutnya, Kerajaan Sarawak mahu setiap produk tempatan Sarawak yang berpotensi untuk diangkat dan dipasarkan sebagai produk pelancongan yang boleh dijual di pasaran antarabangsa. Menurut siaran media bersama Sente Commercial dan All Kuching Smart Heritage, Okeshi, produk seperti songket dan keringkam adalah salah satu contoh produk tempatan untuk dipasarkan selain mengangkat semula khazanah warisan Melayu Sarawak lama. Penubuhan Galeri Songket dan Keringkam Sarawak yang telah dirasmikan Ketua Menteri Datuk Paringga Abang Zohari pada 6 Mac lalu bertujuan untuk memperkenalkan dan memberi pendedahan kepada pengunjung dan generasi muda mengenai kewujudan songket dan keringkam di Sarawak. Untuk merealisasikannya, Sente Commercial berperanan mempromosi dan mengkomersialkan songket dan keringkam Sarawak supaya dapat memasuki ke pasaran antarabangsa. Selain mempamerkan produk songket dan keringkam Sarawak, galeri ini juga dijadikan sebagai satu pusat maklumat bagi koleksi dokumen, catatan dan miniatur untuk dijadikan bahan rujukan serta boleh merasai sendiri pengalaman menenun songket dan menyulam keringkam dengan menggunakan mesin tradisional. Beralih ke perkembangan COVID-19 di Sarawak. Melalui kenyataan media yang dikeluarkan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS hari ini, tiada kes positif dilaporkan mengekalkan jumlah sebanyak 571 kes. Turut dimaklumkan satu kes sembuh dari Hospital Umum Sarawak dengan menjadikan jumlah keseluruhan yang sembuh dan discharge sebanyak 545 orang atau 95.45%. Selain itu, sebanyak 22 PUI baru dilaporkan dan 2 kes masih menunggu ujian makmal. Sekian bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari UKAS channel di YouTube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Bulletin UKAS. Salam UKAS!